Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man nasarahu wa man tabi'ahu wa wala. Pada hari ini Ayahanda Ustaz Haji Zahri bin Haji Awang, penggerak Sakinah Parlimen Keluang, akan memberi tazkirah MKS yang kedua. Merupakan nasihat yang sangat baik, yang sangat penting dilakukan di dalam rumah tangga kita. Salah satu daripada usaha ikhtiar kita untuk menambah keberkatan di dalam rumah tangga kita, iaitu kita tilawah Al-Quran atau membaca Al-Quran. Sebagaimana yang kita sedia maklum, Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa wa rahmatun lil mu'minin. Yang bermaksud Allah menurunkan Al-Quran ini menjadi syifa, menjadi obat, menjadi penawar, dan memberi rahmat kepada orang yang beriman. Dipahamkan daripada ayat ini, maka di dalam MKS yang kedua dicadangkan supaya suami isteri jadikan amalan budaya membaca Al-Quran di dalam rumah tangga kita, supaya rumah tangga itu diberkati oleh Allah dan dijauhkan daripada gangguan-gangguan jin, syaitan dan juga manusia yang berniat tidak baik terhadap kita. Dicadangkan yang pertama, pada malam Jumaat bacalah surah Al-Kahfi. Orang yang membaca surah Al-Kahfi pada malam Jumaat, insya-Allah rumah tangganya dimasuki rahmat dan keberkatan. Kalau kita baca pada malam Jumaat, insya-Allah 70,000 malaikat berselawat kepada kita hinggalah kepada subuh. Rumah kita bercahaya, daripada rumah kita sampailah ke Kaabah, Kaabah yang berada di Mekah. Kita sedia maklum bahawa dalam ayat 96 surah Ali Imran, rahmat, barakah, hidayah Allah turunkan di Mekah, di Baitullah, di Kaabah terlebih dahulu, baru disalurkan ke seluruh alam dan lil alamin. Kalau ibarat kita membuat rumah, kita nak masukkan elektrik ke rumah kita, kita kena tarik wire, adalah bayaran-bayaran tertentu. Kalau kita nak masukkan pipe ataupun air ke semua bilik-bilik menggunakan batang pipe atau poli, pun dengan bayaran tertentu. Kita nak panggil rahmat, barakah masuk ke rumah kita menggunakan surah Al-Kahfi 110 ayat. Anak-anak pendengar sekalian, memang sudah menjadi sunnatullah, peraturan Allah. Tiap-tiap benda yang berharga memang susah untuk mendapatnya, tapi yang tidak berharga sangat mudah. Contohnya, kalau kita bawa satu beg plastik keluar rumah, kita pungut sampah-sampah sekejap je penuh satu beg. Tetapi kalau kita nak cari emas, intan, berlian, mungkin daripada petang sampai subuh besok kita tak jumpa pun sebesar janggut udang. Sebab emas
intan, berlian, mutiara memang benda berharga. Susah untuk mendapatnya. Begitulah. Kalau surah Al-Kahfi itu 110 ayat panjang, lebih kurang 45 minit atau 1 jam kita membacanya, tetapi fadilahnya sangat besar. Orang yang membaca surah Al-Kahfi pada malam Jumaat, daripada Jumaat ini hingga Jumaat depan dihapuskan dosanya. Alhamdulillah. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Amal-amal yang baik menghapuskan amal yang jahat. Bukan sahaja kita dapat pahala, barakat, tapi dosa kita dihapuskan. Jumaat depan kita baca lagi, dihapuskan dosa kita. Jumaat depan kita baca lagi. Begitulah seterusnya. Akhirnya kita meninggal dunia dalam keadaan bersih, suci daripada dosa-dosa. Maka layaklah kita mendapat husnul khatimah, yang sebaik-baik mati. Jadi dicadangkan suami memimpin isteri, jadi ayah, jadi atuk memimpin keluarga, membaca surah Al-Kahfi pada malam Jumaat, insya-Allah. Kemudian orang yang membaca surah Al-Kahfi juga dijauhkan daripada penyakit adabilah, iaitu kanser, barah, apa jenis pun, ya, dijauhkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia merupakan sifat, merupakan obat, merupakan penawar. Alhamdulillah. Kemudian baca lagi surah Al-Mulk. Al-Mulk tak lama, hanya 30 ayat saja, lebih kurang 6, 7, 8 minit saja. Orang yang mengamalkan surah Al-Mulk ini terlepas daripada siksa kubur. Kita sedia maklum, ya, tunangan orang hidup ialah mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang hidup bernyawa pasti akan mati, kembali ke rahmatullah, meninggalkan alam panah ini ke alam yang lebih kekal. Kubur adalah merupakan pintu pertama akhirat. Kalau rumah kita ada pintu, akhirat pun ada pintu. Pintu akhirat ialah kubur. Alam barzakh, lama kita berada dalam barzakh, tetapi Allah sediakan surah Al-Mulk, ya, yang tak lama, lebih kurang 6, 7, 8 minit saja kita membacanya. Pimpinlah keluarga kita membaca surah Al-Mulk. Kemudian amalkan, bacakan surah Al-Waqi'ah dan surah Al-Kautsar. InsyaAllah orang yang mengamalkan surah Al-Waqi'ah, Al-Kautsar, iaitu inna a'tainakal kautsar, dilempah ruahkan rezeki yang halal. Ya, sebab rezeki yang melempar ruah merupakan salah satu benda kebahagiaan rumah tangga. Kemudian surah Yasin, 83 ayat. Orang membaca surah Yasin pada waktu malam, siangnya diampunkan dosanya. Orang yang membaca surah Yasin 83 ayat, dia beri pahala seperti 10 kali khatam Al-Quran. Surah Yasin merupakan amalan harian. Amalan harian. Pilihlah, ya, kita nak baca bila waktunya. Siang, malam, terpulang, ya, terpulang. Itu dia, ya, insya-Allah. Itu dia. Kemudian amalkanlah surah Al-Ikhlas. Al-Ikhlas ini untuk menguatkan kita punya akidah. Paling-paling kurang pun kita membaca 3 kali. Tiap-tiap hari kita baca 3 kali. Ya. 3 kali surah Al-Ikhlas dan 3 kali surah Al-Falaq, 3 kali surah An-Nas. Dia menjadi pendinding kepada iblis, syaitan dan juga niat-niat manusia yang tidak baik. Kemudian
baca surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ya, sampailah habis. Dia menjauhkan kita daripada perbuatan zina. Suratul Qadar. Tapi kalau kita boleh baca, ya, ambil masa suratul Al-Qadar tu, baca jadikan amalan 41 kali surah Al-Qadar, 41 kali surah Al-Ikhlas, 41 kali surah Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim yahyi qayyum. Insya-Allah, kalau ada orang-orang yang niat tak baik kepada kita, hasad dengki, ya, nanti hasad dengki itu terbalik kepada diri dia sendiri. Ambillah masa 41 kali surah Al-Qadar, 41 kali surah Al-Ikhlas, dan Bismillahilladzi la yadurru sampai habis tadi 41 kali. Tutup dengan Fatihah. Ya. Dan amalkan ayat 85, 86 surah Yunus. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin. Ya Allah, janganlah jadikan kami sengsara, ya, dengan sebab perbuatan angkara orang zalim. Wa najjina, dan selamatkanlah kami. Wa najjina bi rahmatika, selamatkan dengan rahmat kamu daripada perbuatan orang-orang zalim. Jadi ayat 85, 86. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Bacalah 9 kali. Paling kurangnya subuh 9 kali dan asar 9 kali. Ini dia antaranya. Kemudian untuk ketenangan jiwa kita, surah Insyirah, Alam Nasrah. Ya, baca. Kalau boleh, lepas semayang tu istighfar 3 kali, baca Alam Nasrah dulu. Paling-paling tak ada, subuh dengan asar. Ya, untuk ketenangan jiwa kita, kita jadi tenang. Apatah lagi kalau kita tambah dengan ayat 200 surah Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Pendek saja. Dan kalau kita tambah lagi dengan ayat surah Al-Fajri ayat 27, kalau silap ayat ni sampai ke ayat 30, yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sebab manusia, ya, suami isteri, anak-anak, ibu bapa perlu ketenangan. Perlu tenang. Bila kita tenang, insya-Allah kita boleh menguruskan kehidupan kerjaya kita dengan lebih sempurna sebab kita tenang. Jadi Allah yang menjadikan manusia, Allah memberi penolong supaya jiwanya tidak gelisah, emosinya tidak gelisah. Amalkanlah itu, makanan rohani, jasmani senang. Kemudian amalkan 7 surah pendinding neraka. Neraka ada, Allah mengajar pendidiknya, iaitu daripada surah Al-Mu'min. Ada Quran ditulis Ghafir, ya, mungkin Quran Majid ditulis Ghafir, surah Al-Mu'min ataupun surah Al-Ghafir. Ya, dia bermula cari, buka surah Al-Mu'min ataupun Al-Ghafir, jumpa satu, dia sendiri dia akan jumpa surah Al-Mu'min ataupun Ghafir, surah Fussilat, Asy-Syura, Az-Zuruf, Ad-Dukhan,
Al-Jathiyah, Al-Ahqaf. Jadi bermula dengan Al-Mu'min ataupun Al-Ghafir, berakhir dengan surah Al-Ahqaf. Semua surah ini bermula dengan Hamim. Ha tu 2 harakat, Mim itu 6 harakat. Amalkanlah terpulang kepada kita. Kita nak bahagikan masa dia, okay? Dengan surah-surah yang tersebut. Ini di antara yang ada termaktub di dalam MKS modul yang kedua, ya, untuk keberkatan, kebahagiaan, keredaan di dalam rumah tangga kita. Mudah-mudahan baiti jannati, rumah tanggaku surgaku. Sampai di sini dulu anak-anak sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.